student. Okay, enough with blabbering. So kita akan teruskan dengan chapter 11. Alright, so based on what we have learned in chapter 3 on strategic initiative, I have mentioned before that we are going to learn in depth what is CRM, Customer Relationship Management. Customer Relationship Management ni dalam chapter 3 kita belajar it involves managing all aspects of a customer's relationship with an organization in order to increase loyalty among customer and retention and organizational profitability. So CRM ni dia adalah satu sistem bagi menggalakkan hubungan baik di antara syarikat ataupun organisation dengan pengguna ataupun customer, so that kita sebagai syarikat dapat memahami kehendak dan juga kemahuan pelanggan. Di samping itu, CRM juga membantu untuk membina hubungan yang baik dengan pelanggan, sebab kita sebagai syarikat, kita letak diri kita sebagai organisasi, kita nak memahami tindakan dan juga kecenderungan pengguna terhadap sesuatu produk ataupun sesuatu barangan tersebut yang dikeluarkan oleh mana-mana pihak, especially untuk company kita lah. So CRM ni akan membantu our company to further understand the behavior of customer. Okay. So this is the learning outcome for this chapter, for chapter 11. The first one, we are going to compare operational and analytical customer relationship management. Kita akan tengok ada dua jenis CRM, iaitu operational dan juga analytical. Kita akan bandingkan kedua-dua ni. Kita akan tengok apa perbezaannya, but this is towards the end of this chapter. Dia ada satu gambar rajah yang pada saya sangat jelas untuk kita faham. And then the second learning outcome for this chapter is to identify primary forces driving the explosive growth of customer relationship management. Kita nak tahu apakah faktor-faktor yang mendorong berlakunya peningkatan ataupun penggunaan CRM ni dalam mana-mana organisasi. Dia mestilah ada driving force ataupun dia punya faktor penyebab kenapa syarikat-syarikat dah mula ada kesedaran untuk menggunakan CRM ni. And then the third objective ataupun outcome for this chapter is to define relationship between decision making and analytical customer relationship management. Kita akan tengok apakah hubungan di antara decision making, bagaimana kita buat keputusan, apa kaitannya dengan customer relationship management ni dari segi analytical, dari konsep analytical tersebut. And then the last one is to summarize the best practices for implementing a successful customer relationship management system. So CRM ni dia membantu sebuah syarikat dari segi ada pelbagai peranan dia. There are few roles dan membantu sebuah organisasi, which is CRM enables an organization. The first one is to provide better customer service. Kalau awak tengok ada syarikat-syarikat yang customer service-nya bagus, so dipercayai telah mengaplikasikan ataupun mengguna pakai CRM yang sistem CRM yang berkesan, sebab dia berupaya untuk provide better customer service and customer experience. And then the second one is to make call center more efficient. Okay, kalau awak tengok, kalau kita contohnya macam produk-produk, selalunya kalau syarikat yang menyediakan perkhidmatan, dia akan menyediakan call center untuk kita call. Katalah ada berlakunya masalah, sebagai contoh, kalau saya contohnya pelanggan Unify, saya tengah buat kelas tapi tiba-tiba servis yang ditawarkan oleh Unify iaitu internet tiba-tiba terputus. So saya akan call Unify untuk rectify the problem. Saya akan call, saya akan tanya what is the problem. So kiranya hubungan saya sebagai pengguna dengan Unify iaitu organisation, kiranya sedikit sebanyak dapat mengurangkan kadar kemarahan saya lah, sebabnya saya boleh call center untuk dapatkan bantuan. So kiranya ada hubungan yang saya boleh capai dengan organisasi ataupun penyedia perkhidmatan tersebut. And then cross-sell products more effectively. Kalau awak perasan, kadang-kadang awak akan dapat call, macam saya kerap dapat call daripada Unify ataupun TM untuk mereka cross-sell. Cross-sell ni adalah kiranya dia macam dia nak menjual dia punya servis ataupun perkhidmatan, sambil-sambil dia nak
bagi awareness ataupun dia nak iklankan lah. Contohnya macam saya guna Unify dekat rumah, dia TM selalu call saya untuk dia cadangkan, katanya cadangkan untuk saya pakai mesh wifi, iaitu router yang lebih efisien. Dia boleh transfer internet tersebut dengan lebih efisien. Itu salah satu cross sell lah yang digunakan oleh syarikat-syarikat besar. And the fourth one of the CRM punya benefits is help sales staff close deals faster. Bila kita ada pengurusan customer service yang bagus ataupun customer relationship management yang bagus, ia sekaligus dapat membantu bahagian-bahagian sales untuk menambat hati pelanggan dengan lebih efisien, and then to simplify marketing and sales processes, to discover new customer dengan bila kita dapat gunakan data-data yang kita dah identify sebelum ni. So melalui CRM kita dapat mengenal pasti, okay, so this is a potential customer and we are able to approach the customer. And then secara tidak langsung bila kita ada satu sistem yang sistematik, especially in terms of our stakeholders ataupun kita punya customer, we are able to increase customer revenues. Kita dapat meningkatkan kadar penggunaan dia dalam kalangan pelanggan. So bila kita ramai pelanggan yang subscribe ataupun menggunakan servis yang ditawarkan oleh our company or our organisation, secara tidak langsung the revenue will increase and akan memberi keuntungan kepada syarikat. Alright, so based on the textbook, okay, dia ada tiga dalam CRM ni dia ada tiga, boleh dikatakan ada satu formula yang menggabungkan tiga komponen penting dalam CRM, which is kalau awak nak senang ingat, awak ingat RFM, recency, frequency and monetary value. Okay, melalui CRM ni dia mengambil kiranya dia punya important points ataupun formula untuk CRM adalah recency R, F is frequency and monetary value. Okay, so what is RFM? Okay, so the first formula for RFM ni adalah recency, which is how recently a customer purchase item. Kiranya recency ni adalah dalam bahasa Melayunya adalah tempoh terdekat ataupun between kita beli barangan tersebut berapa lama. Maksudnya katalah saya nak beli barangan yang kita pakai, contohnya macam sabun mandi contohnya. Okay, so bila saya beli tu, katakanlah saya beli dalam satu tempoh setiap 2 minggu. So the recency of my purchase is every 2 weeks. So setiap 2 minggu, that is meant by recency. And then the second one is on frequency, kekerapan saya. Kekerapan, contohnya saya bagi contoh tadi, tempoh saya beli setiap 2 minggu. Jadi kekerapan saya beli dalam satu bulan adalah sebanyak 2 kali. How frequently a customer purchase an item. And then the third component in the formula is in terms of monetary value. How much a customer spends on each purchase. Contohnya macam saya bagi tadi, kalau saya nak beli sabun setiap 2 minggu, dua kali dalam satu bulan. So setiap kali saya beli dalam satu bulan tu, dia akan contohnya saya spend dalam RM20. So dia akan dapat keuntungan sebanyak RM40 satu bulan. Itulah cara-cara ataupun formula yang digunakan dalam CRM, dia punya komponen. Itu RFM, recency, frequency dan monetary value. Okay, so di sini dinyatakan the evolution of CRM dari mula ia diperkenalkan. Dia ada 3 phases in the evolution of CRM, which is the first one including reporting. Pada permulaan pengenalan CRM ni dulu dalam industri ataupun dalam sektor perniagaan, dia lebih kepada reporting. Dia punya peranan adalah in terms of reporting, iaitu dia mengenal pasti pengguna-pengguna yang menggunakan produk ataupun servis tersebut, iaitu customer identification. As the time goes by, awak tengok dekat sini dia punya graph ni, as the time goes by and then the value of business increase. So CRM ni dia berperanan untuk analyze bila kita dah identify, bila kita dah ada maklumat pelanggan ataupun maklumat pengguna. So
kalau kita ada tapi kita tidak membuat sesuatu dengan data tersebut, so dia satu kerugian. So that's why any business dia menggunakan CRM. Evolution to the second one, which is to analyze. Itu dia buat satu segmentation between customer. So data-data yang ada, contohnya barangan yang dijual, katalah macam fast food contohnya. So kita ada satu bulan kita ada katalah sales 1 million, ada pembeli sebanyak 200,000 contohnya sales satu bulan, purchase made by customer satu bulan. So kita dah ada data tu, kita analyze so that dia membawa kepada the next evolution of CRM, which is to predict, ataupun kita nak forecast, ataupun kita nak buat ramalan untuk jangkaan jualan untuk sesuatu barangan atau produk pada sesuatu tempoh masa. So dia predict. Dia start dengan reporting and then dia analyze, and the last evolution will be on predicting. Kiranya dia nak kita predict apakah kehendak pelanggan. Okey, contohnya untuk bulan ni kita ambil fast food. Bila semua orang ada kat rumah, mesti rasa membuat-buat nak makan, and then rasa macam lapar, and the kecenderungan tu contohnya macam Malaysia, dia cenderung untuk makanan-makanan yang pedas contohnya. Kalau perasan, fast food kebanyakannya sepanjang PKP ni, contohnya macam Domino's, dia dah buat spicy punya flavour, same as McDonald. So awak tengok dia di situ dia boleh syarikat-syarikat besar dia boleh predict. Dia menggunakan CRM ataupun sistem CRM. Okay, so this is the definition for each lah. CRM reporting technology helps organization identify their customer across other application, and in terms of analysis technology, it helps organization segment their customer into categories such as best and worst customer. Bila kita dah boleh analyze, kita boleh wujudkan segmen-segmen tertentu berkaitan dengan kita punya data, especially in customer punya information. Kita boleh kategori sebagai contohnya customer yang selalu membeli, kerap membeli, dan customer yang jarang membeli. So kalau awak tengok macam apps fast food sekarang ni, mereka dah galakkan kita untuk register ataupun log in dengan dia orang punya apps so that they can manage our data. Mereka boleh focus our behavior. Contohnya macam kalau saya kerap, contohnya saya dah log in dengan Domino's punya apps sepanjang PKP ni, so saya kerap order Domino's contohnya setiap hari. So diorang dah boleh, Domino's dah boleh guna data saya tu untuk fokus sama ada untuk next month adakah saya akan beli lagi, ataupun saya dah sampai tahap macam saya dah muak, so saya akan gunakan apps yang lain untuk saya order. Itu contohnya for analysis. Dia membawa kita kepada CRM predicting technologies, which is to help organisation to make prediction regarding customer behavior, such as which customers are at risk of leaving. Macam saya bagi contoh tadi, kalau saya sebelum ni, kata sepanjang PKP ni, saya dah total lockdown ni, saya setiap hari saya order Domino's, pizza Domino's. So bila saya order tiap hari, katalah lepas habis lockdown, full lockdown yang 14 hari ni, ditambah lagi contohnya. So lockdown yang kedua, fasa kedua ni, saya dah muak makan Domino's, so I am going to leave Domino's punya apps untuk order fast food yang lain, contohnya macam McDonald's. Itulah guna je data-data dalam CRM ni untuk predict ataupun dibuat satu forecasting ataupun ramalan ataupun jangkaan kepenggunaan. And then this is the breakdown for each punya task. You can read this. This is dia just bagi tahu the essence of each CRM punya evolution, which is for reporting. Dia soalan yang famous ataupun dia punya essence, which is asking what happened, and then for analyze is asking why it happened. Mula-mula this is a very generic question, dia just tanya apa yang terjadi sahaja, and then bila masuk pada fasa yang kedua, evolution of CRM, bila kita dah ada data yang solid, kita boleh form data ataupun data warehouse, and then we are able to ask why it happened, kenapa dia berlaku, sebabnya kita ada data-data yang lengkap, and then it brings to this third evolution of CRM. Bila kita ada data-data yang lengkap dan juga kita boleh analyze, kita
kita boleh dapatkan maklumat-maklumat yang lebih detail. So in predicting punya evolution, it asks what will happen. Dia boleh tahu apa yang akan berlaku pada masa depan. In terms of business lah, kita boleh predict why customers are leaving, apa yang customer nak beli kemudian, and then based on this data. Okay, so this is the example of the ugly side of CRM. You can read this. Alright, so di sini membawa kita kepada the objektif. Kenapa? Kami saya explain tadi objektif untuk check. Okay, so objektif learning objektif yang kedua iaitu identify the primary forces driving the explosive growth of customer relationship management. Okay, so di sini dia nyatakan sebab-sebab kenapa CRM ni boleh jadi popular ataupun dikehendaki oleh banyak syarikat-syarikat besar dan juga any organisation. The first one is it includes automation, productivity and efficiency. Kiranya salah satu sebab kenapa dia popular ataupun dia ada ramai orang menggunakan CRM untuk syarikat-syarikat adalah the first one is in terms of dia memudahkan productivity dan juga membolehkan efficiency. Bila kita gunakan CRM ni, of course company kita akan ada keupayaan untuk membuat data analitik ataupun kita boleh nilai, kita boleh buat satu kajian pasaran contohnya. So secara langsung dia membawa syarikat kepada peringkat productivity dan juga efficiency yang bagus. And then the second one is the second factors will be on competitive advantage. Bila menggunakan competitive advantage, kebanyakan syarikat bila dah pakai CRM ni baru dia kata okay, so CRM ni membantu dia untuk membentuk satu competitive advantage berbanding dengan pesaing-pesaing dia. Contohnya, kalau sebagai contoh sebuah syarikat teknologi lah contohnya macam Apple. Apple mengeluarkan satu produk based on kehendak pelanggan. Contohnya katalah this year sebab rasa dia kenakan iPhone yang berbentuk petak. So bila dia buat kajian and then ramai orang komplain kata contohnya iPhone yang berbentuk box ataupun dia square design tu tidak sesuai, jadi dia menggunakan CRM untuk membentuk satu competitive advantage sebab dia ada good relationship with the customer, so they are able to form a competitive advantage berbanding dengan pesaing dia, contohnya dengan Android phones ataupun Samsung ke Huawei ke. Itu adalah salah satu penyebab kenapa kebanyakan syarikat-syarikat besar menggunakan CRM ataupun Customer Relationship Management. Sebabnya dia boleh membentuk satu competitive advantage berbanding dengan dia punya competitor ataupun pesaing-pesaing dia. Okay, faktor yang ketiga yang menggalakkan syarikat-syarikat menggunakan CRM ni adalah disebabkan dia boleh fulfill customer demands and requirement ataupun all requirements. Okay, bila sesebuah syarikat, when an organisation able to have a data regarding their customer, so they are able to forecast ataupun they are able to expect what the customer wants and what is their trend. What is contohnya macam satu bulan, sesebuah syarikat tu dia boleh track ataupun dia boleh analyse kita punya data. Contohnya macam saya gunakan kalau saya beli grocery, saya pergi ke Tesco, dia boleh detect melalui card. Saya kan ada, kalau saya ada Tesco punya loyalty card, so dia akan tengok dekat situ dalam pembelian saya, katalah untuk minggu ni saya beli grocery, saya beli banyak sayur, so dia boleh forecast saya punya trend. Saya beli banyak sayur setiap minggu sebabnya contohnya saya sebagai vegetarian, so dia boleh detect kita punya trend pembelian. And then the most obvious reason is because of increasing in revenues. Bila kita menggunakan CRM telah terbukti meningkatkan kadar keuntungan ataupun dari segi revenue lah. Bila kita ada satu hubungan yang baik dengan pelanggan melalui CRM, so we are able to increase the revenue of our company. Selain pada itu, kos-kos untuk pengurusan juga dapat dikurangkan, which is decrease cost. This is the one of the factors of the explosive growth of CRM. And then the customer
support bila kita ada CRM yang bagus, kita menggunakan sistem CRM yang bagus, customer of course akan rasa macam tertarik dan juga macam okay, this company really listen to us and listen to our feedback. So customer tu akan lebih loyal. And then in terms of inventory control, ini dari segi macam kita sebagai transport punya graduate soon, kita tengok dari segi bagaimana pengurusan sebuah inventory. Okay. Bila kita ada hubungan yang jelas ataupun hubungan yang baik dengan customer, kita akan berupaya untuk memahami trend dan juga permintaan pelanggan. Secara tidak langsung, bila kita faham dan kita boleh fokus di demand for certain produk ataupun barangan. Sebagai contoh, saya ambil contoh, katalah kita sebagai syarikat yang melakukan frozen food. Okay, so bila kita ada hubungan baik dengan pelanggan dan kita faham trend dia untuk contohnya, jika berlakunya pandemik, permintaan terhadap frozen food dia akan meningkat sebabnya semua orang ada di rumah. So, secara tidak langsung dengan menggunakan CRM ni kita dapat buat inventory control sebabnya kita akan keluarkan produk berdasarkan permintaan pelanggan di pasaran. Right. And the last factors would be in terms of accessibility, di mana pelanggan dan pengguna dan juga pelanggan atau customer are able to access to us as an organisation. Kiranya kita mendengar ataupun kita membolehkan pengguna untuk menyuarakan pendapat dan juga feedback mereka. Okay, so before we proceed to the next slide, sebabnya untuk chapter ni dia sangat ringkas, saya akan beri masa awak 5 minit untuk pergi rest and refresh yourself. Please jangan force yourself untuk tengok screen lama sangat. It's not very good for our eyes and our health. So you can rehat sekejap mata daripada tengok screen and then I'll come back after 5 minutes, okay? Thank you.
So terima kasih kerana masih jadi menonton. Okay. Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton. So saya teruskan dengan CRM punya, di sini dia menyatakan dia punya spending in terms of company-company, bagaimana mereka spend their own money untuk mengaplikasikan CRM ni. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dinyatakan pada tahun 2006, which is around 15 years ago, kebanyakan company sudah mula implement CRM in their own company. And this is how much ataupun how serious they are in using CRM in their daily business. Tu kalau tengok the trend daripada 2001 sehingga 2006, kebanyakan syarikat telah mula invest in terms of CRM. Jadi dikatakan pada tahun 2006, which is around 15 years ago, they have spent around 19 billion US dollar in order for them to implement CRM in their business. So kalau ikut data hari ini, jumlahnya mestilah semakin meningkat sebabnya CRM ni memang sesuai digunakan dalam tempoh sekarang sebabnya we are now in terms of kita lebih didedahkan dengan e-platform ataupun e-commerce, which is lebih mementingkan hubungan di antara syarikat dan juga pengguna lah. Right. Okay, so di sini dinyatakan the first type of CRM ni dia ada dua jenis. Okay, the first one saya nak explain on, okay, saya akan skip sekejap bahagian ni. Sebabnya saya rasa dengan gambar rajah yang sebegini dia lebih sesuai untuk difahami. Sebabnya beza antara CRM ni dia ada dua, which is operational dan juga analytical. Okay, the first one, operational CRM ni adalah dia berlaku di antara front office dan juga customer. Kiranya front office ni adalah pihak yang berhadapan dengan customer. Contohnya sales, marketing dan juga customer service. Mereka ni pakai operational CRM dari segi di peringkat operasi. Tetapi in terms of analytical ni, dia digunakan di peringkat atasan ataupun di peringkat pegawai dalaman lah. Dia selalunya in terms of back office ataupun bosses menggunakan analytical CRM ni sebabnya dia tidak berhadapan dengan pelanggan berbanding dengan operational CRM. Itu bezanya. Untuk operational CRM ni dia memang berhadapan dengan pengguna ataupun user, tetapi untuk analytical ni dia lebih kepada back end punya proses ataupun berlaku di peringkat office. Okay. So untuk operational ni dia melibatkan sales system, marketing system dan juga customer service system. So ketiga-tiga sistem ni, data-data yang diperoleh daripada ketiga-tiga sistem ni disalurkan ataupun dikumpulkan di dalam data warehouse dekat back office, and then berlakunya data mining di mana berlakunya analytical ataupun proses-proses analisa data-data penting. Itu bezanya operational CRM dengan analytical CRM. Di mana untuk learning objective kita yang yang pertama tadi, compare operational and analytical customer relationship management. Okay, so kita kembali kepada dia punya definition, which is operational CRM, which is support traditional transactional processing for day-to-day front office operation or system that deal directly with the customer.
Okay, so operational ni dia lebih kepada day to day punya front office operation. Kalau awak tengok contohnya dekat, saya bagi contoh kalau nak lebih mudah, kalau kita pergi ke bank yang ada office tu, kalau contohnya macam awak pergi ke Maybank, yang awak nak pergi, instead of awak gunakan machine, awak pergi ke masuk ke dalam bank and then you meet the officer dekat counter. So that is the apa yang dimaksudkan dengan front office, di mana dia adalah orang pertama yang ada interaction dengan customer. Berbanding dengan kalau perasan, dekat belakang tu ada dia punya boss ataupun dia punya pegawai atasan yang duduk di belakang. That is the person who do analytical CRM, di mana it support back-to-back operation and strategic analysis and includes all system that do not deal directly with the customer. Okay, keyword dia di sini adalah operational CRM ni dia deal directly with customer, and then analytical CRM ni do not deal directly with customer. The primary difference between the two is the direct interaction between the organisation and its customer. Apa yang membezakan antara operational dan juga analytical CRM ni adalah dari segi bagaimana mereka berinteraksi dengan pengguna. Untuk operational, mereka ada direct interaction dengan customer. Contoh saya bagi tadi dekat bank, kalau pergi ke bank punya office, awak akan, lepas awak tekan nombor, nama awak akan dipanggil untuk pergi deal directly dengan pegawai di dekat counter, which is the front office ataupun the front desk lah. And then kalau perasan dekat belakang tu ada bosses yang akan memantau, which is dia tak ada direct relationship dengan pengguna, unless kalau berlakunya masalah, mesti pegawai dekat counter tu akan panggil bosses mereka dekat belakang tu untuk bantu. Itu contohnya CRM, analytical dan juga analytical dan juga operational. Okay, so we are now moving into the last learning objective, which is to summarize the best practices for implementing a successful CRM, Customer Relationship Management System. Okay, so ini adalah faktor-faktor yang menyebabkan berjayanya implementation of CRM, which is a clear communication of the CRM strategy. Okay, apa yang dimaksudkan dengan clear communication ni? Saya bagi contoh, katalah sebuah syarikat dah invest tadi, macam contohnya tadi 19 billion. Contohnya 19 billion tu gabungan banyak-banyak syarikat. Katalah satu syarikat dah invest 1 billion in order for them to implement CRM, tapi kalau tak ada clear communication between departments ataupun bahagian-bahagian di dalam sebuah syarikat, then CRM tu dia jadi tidak efisien ataupun tidak berguna, sebabnya tak ada clear communication between department in terms of how do we implement CRM strategy. Sekiranya kena semua pihak dalam syarikat kena understand their role and then communicate with each other in order for CRM to be successful ataupun boleh digunakan dengan berkesan dalam sebuah syarikat. And then the second success factors adalah to define information needs and flows. Apa yang dimaksudkan kat sini adalah orang yang menggunakan, setiap staff dalam syarikat mestilah berupaya untuk tahu kehendak dan juga keperluan sesebuah syarikat untuk disesuaikan dengan CRM, sistem CRM yang digunakan dan juga dia punya flow ataupun dia punya proses. And then the third success factors in terms of build an integrated view of the customer. Okay, so bila kita dah ada data yang penting berkaitan dengan customer ataupun pelanggan kita, so we must able to integrate the view ataupun kita integrate data-data tersebut untuk menjadikan dia sebuah information yang penting, so that kita boleh memahami pelanggan tersebut. Itulah salah satu faktor CRM ini berjaya dalam sebuah syarikat, sebabnya kita boleh menggunakan sistem tersebut diintegratekan dengan kita punya customer, data-data yang ada, so that dia boleh analyze dan bagi satu information yang berguna kepada syarikat kita. Kita boleh fokus what is our next step contohnya. And then the fourth success factors of CRM is implement in interaction. Maksud interaction ni adalah di-implement ataupun
berkuat kuasa ataupun digunakan dalam sesebuah syarikat dalam bentuk step by step. Instead of kita start big ataupun kita start terus dalam satu fasa yang penuh, kita implement step 1, step 2, step 3 contohnya. Okay. Apa yang dimaksudkan interaction ni? Interaction adalah kita mengaplikasikan sesuatu benda tu secara baby steps ataupun kita menggunakan step by step. Contohnya step pertama kita implement melalui kita pilih pilot test, kita pilih 2-3 orang dahulu untuk mencuba, dan selepas itu step kedua, selepas ia berjaya, kita cuba gunakan untuk sesuatu department dahulu. Selepas ia berjaya, baru kita panggil lebih ramai orang dalam syarikat untuk mengguna pakai syarikat sistem tersebut. So that CRM ni dia melibatkan step by step punya implementation. Sebabnya salah satu daripada kejayaan sesebuah sistem adalah kita buat pilot test dahulu, kita try untuk guna dahulu bagi diserasi dengan kita punya syarikat, dan then setelah serasi baru kita besarkan skop dia, kita panggil lebih ramai untuk guna pakai. Selepas berjaya baru kita implement for our whole company. Itu salah satu pada saya rahsia untuk kejayaan sesebuah sistem lah dalam sebuah organisasi. Sebabnya bila kita fahamkan dahulu dan kita gunakan dahulu dalam kita organisasi kita, sebabnya each of the organisation yang ada atas muka bumi ni, dia ada dia punya own functions dan juga objektif. So CRM ni berperanan untuk masuk dalam objektif tersebut untuk memudah carakan. And then the last one is scalability for organizational growth. Ini boleh dinyatakan dari segi, contohnya macam sesebuah syarikat, setelah saya buka satu syarikat, saya nak guna CRM, tetapi saya kena consider ada possibility untuk syarikat saya berkembang maju. Jadi dia semakin besar akan ada possibility untuk expand, which is sesuai dengan konsep scalability, di mana expansion of your business. Bila your business expand, so your CRM punya needs also expand with your own scale, your own business scale. So jadi ini yang dimaksudkan dengan scalability for organizational growth. Ada possibility untuk sesebuah syarikat tu berkembang maju. Jadi bila dia ada berkembang maju, dia punya scale tu kenalah ikut berkembang juga. Kiranya dia punya needs for CRM tu berubah mengikut saiz syarikat tersebut. Okay. So saya rasa untuk CRM ni kita dah cover untuk our class today, and this is the closing remark lah untuk chapter CRM ni. CRM is critical to business success. It is the key competitive strategy to stay focused on customer needs and to integrate a customer-centric approach throughout an organization. Kiranya CRM ni penting sebabnya dia boleh build relationship, dia boleh create loyalty, dan juga dia boleh enhance bottom lines. Kalau awak tengok dalam 5 process model tu, dia ada salah satu dia adalah macam mana kita nak analyze in terms of our competitor. Bila kita nak tengok threat daripada kompetitor kita, CRM ni salah satu tools untuk mengatasi masalah tersebut. Kita boleh pastikan kita punya customer being loyal to our product and brand. Okay, so the rest of the slides is only dia punya case study. Mungkin awak boleh go through, saya akan bagi dalam Google Classroom nanti with the link of this class, this recording. And for chapter 12, saya akan post for your tutorial class nanti ya. Okay. So saya rasa for chapter 11 we have covered, and thank you everyone for watching, and I hope everyone is staying safe, and thank you and Assalamualaikum.